Bahagianya, alangkah seronoknya apabila dapat bersama merakamkan gambar kenang-kenangan bersama dengan peserta kayuhan Ahmad Firdaus yang berasal daripada Sekincan. Di sebelahan beliau ialah ayahanda beliau, iaitu seorang bekas pesara, cikgu, dan juga bonda beliau, dan juga peserta kayuhan daripada Kuala Selangor Cycling Team. Nampaknya Cikgu Nasir pun ada di sini, dan isteri beliau yang tersayang, dan juga nampaknya apa ni, Cikgu Suredi pun ada, dan juga wakil daripada Sungai Siri. Nampaknya mereka sangat suka cita dan bergembira. Inilah lipatan hidup yang akan diabadikan buat selama-lamanya. 28 hari bulan September 23 merupakan hari yang paling bersejarah, dan ini adalah kelangsungan daripada kayuhan solo fiksi oleh peserta daripada Selangor, Sekincan, dan ini merupakan hari yang ke-24 hari, 27 hari. Tahniah dan syabas diucapkan, semoga perjalanan mereka menghala ke Shah Alam, selamat berkayuh dan selamat sampai. Saya bagi pihak penduduk sekitar Sekincan mengalu-ngalukan kehadiran mereka dan kayuhan mereka. Terima kasih diucapkan kepada semua.